Selamat datang ke Nasi's Kitchen. Resipi kali ini ialah sup tulang lembu. Saya akan kongsikan resipi saya yang paling mudah dan tanpa menggunakan rempah atau sup buncit. Kita hanya perlukan beberapa bahan asas sahaja untuk menyediakan sup yang lazat seperti ini. Jom kita ke dapur. Kita perlukan 2 kilo tulang lembu. Saya suka bahagian tengkuk kerana dagingnya sangat sedap untuk dimasak sup. Kalau nak guna bahagian lain seperti ekor atau rusuk pun boleh. Kita juga perlukan 9 biji bawang besar, lebih kurang 800 gram, 25 ulas bawang putih atau lebih kurang 300 gram. Kedua-dua bahan ini kita perlu kisar dengan blender sehingga halus seperti ini. Kita juga perlukan 3 ulas bawang putih yang diiris nipis dan 3 biji bawang merah kecil yang diiris nipis untuk menumis. Kita juga perlukan 3 cm halia yang diiris kasar seperti ini. Bahan rempah yang kita perlukan ialah 20 biji cengkeh, 15 biji buah pelaga, 4 batang kayu manis, 1 bunga lawang dan 1 daun salam. Kita juga perlukan 350 gram kentang dipotong seperti ini dan 600 gram karot atau lobak merah juga dipotong dan 1 biji buah tomato dibelah seperti ini. Terlebih dahulu saya ingin ucapkan terima kasih kepada Q-Ware kerana menaja peralatan memasak seperti periuk stainless steel 15 liter ini. Peralatan memasak Q-Ware digunakan di dapur-dapur profesional tetapi sesuai juga digunakan di rumah. Untuk maklumat lanjut, sila rujuk di description. Panaskan 200 ml minyak. Masukkan bawang putih yang dihiris diikuti bawang merah kecil. Tumiskan sehingga mula kelihatan kuning dan masukkan 4 sekawan, cengkeh, buah pelaga, kayu manis dan bunga lawang. Masukkan juga halia yang telah dihiris tadi. Pastikan api tidak terlalu besar supaya bahan-bahan tumisan tidak hangus. Bila bawang merah dan bawang putih sudah kelihatan garing dan kuning keemasan, masukkan bahan-bahan kisar, bawang merah kecil dan bawang putih. Pastikan tak ada yang tertinggal. Kacau, jangan tak kacau. Untuk menghasilkan sup yang sedap, fasa menumis bahan kisar amat penting. Kita kena pastikan bahan kisar betul-betul garing sebelum kita tambah daging dan air. Mula-mula kita kena pastikan air dalam bahan kisar sudah kering dan bawang dapat digoreng dengan baik. Selagi bahan kisar mengandungi air, suhu tumisan tidak akan melebihi 100 darjah Celsius. Bawang tidak akan dapat masak dengan betul dan tidak akan menjadi garing jika suhu tidak mencapai 160 darjah Celsius. Kesilapan yang biasa dibuat ialah tidak memasak bawang sehingga garing. Rasa manis bawang tidak akan menyerelah selagi tidak berwarna kekuningan. Pastikan bahan-bahan tumisan selalu diratakan untuk mengelakkan hangus. Pastikan juga api tidak terlalu besar. Bila bahan tumisan dah garing seperti ini, masukkan daging dan tulang. Gaulkan dengan rata. Pastikan bahan tumisan sebati dengan daging dan tulang. Seelok-eloknya goreng sehingga daging dan tulang kelihatan sedikit masak di bahagian luar dan berwarna perang. Kemudian tambah air lebih kurang 3 hingga 4 liter dan kacau rata. Tambah lagi air sehingga kesemua tulang dan daging di bawah paras air. Kacau rata dan besarkan api. Buangkan keladak yang timbul di atas permukaan air. Keladak ini perlu dibuang kerana akan menjejaskan rasa sup kita. Buangkan perlahan-lahan. Kemudian tambah 1 daun salam.
Tutup dan renihkan untuk 1 jam. Sekarang kita tambah 4 sudu kecil garam atau secukup rasa. Dua sudu besar lada hitam. 1 sudu kecil lada putih ajisho. Kalau daging masih belum lembut dan kuah sup berkurangan, tambah sedikit lagi air. Renihkan selama 30 minit lagi atau sehingga lembut. Masukkan karot. Renihkan selama 15 minit. Kemudian masukkan kentang dan renihkan lagi 20 minit. Akhir sekali masukkan tomato dan renihkan 5 minit lagi. Setelah kita tambah karot, kentang dan tomato, sebahagian dari garam yang kita masukkan di awal memasak tadi akan diserap. Dan rasa lada hitam juga akan berkurangan setelah dimasak lama. Oleh itu, kita kena imbangkan semula dengan menambah sedikit lagi lada hitam, lada putih dan juga garam. Sup tulang kini siap untuk dihidang dan dihiaskan dengan bawang goreng dan daun sup. Gunakan daun sup yang segar jika ada. Kalau nak tanam sendiri macam saya, boleh rujuk di dalam description dan layari ke Edible Gardens by Radiant. Sila subscribe di YouTube dan follow di Facebook dan Instagram. Ada bermacam-macam lagi resipi di channel ini, boleh klik mana-mana video di sini. Selamat mencuba!